nak tanya pasal subsidi. Hai, belum sempat sarapan, dah ada pula panggilan kaum kerabat orang kanan nak minta surat sokongan. Jam baru pukul 8, YB kena lawat kawasan. Tapi di tengah jalan pengundi tahan minta bantuan. Disambut dengan kompang, ayam itik pun banyaklah tumbang. Kemudian ditunjuk jalan berlubang, suruh YB segera timbang. Pada waktu tengah hari ada pula jemputan kenduri. Kalau YB tak pergi, silap-silap nanti kurang undi. Hai, dalam sibuk-sibuk orang sakit YB jenguk. Hai, teruk ke tak teruk, poket tetap YB kena seluk. Ketika awal petang ada satu sidang, YB tak boleh tak datang, takut nanti kerusi terbang. Sebelum senja ke padang bola, YB dijemput sampaikan piala. Sambil itu mereka bertanya, jersi baru kami hai macam mana? Bila malam tiba, ceramah jadi agenda. Kalau YB tak bersedia, kena tanya mungkin ternganga. Bila habis berceramah, kampung lain YB singgah. Bukan sekadar menjengah, tapi nak tinjau masalah. Walau dah lenguh badan, YB balik ke cawangan. Ditanyanya pula orang harapan, apakah strategi lawan? Lewat malam di gerai tepi jalan, YB berembun melayan kawan-kawan. Dengar pendapat, dengar pandangan, sambil itu kena belanja makan. Sewaktu YB balik, burung hantu pun rasalah pelik. Isteri sendiri pun dah tak larat celik. Anak-anak pula dah lama tergolek. Selepas YB mandi, YB belek itu dan ini. Kemudian picit-picit dahi sendiri, cari jalan nak tolong pengundi. Hingga dini hari, YB tak tidur lagi. Esoknya pagi-pagi dah ada tamu.